Tinggi-tinggi gunung Kinabalu, tinggi lagi sayang sama kamu. Biru-biru hujung Kinabalu, tengok dari jauh hati saya rindu. Lah, sepatutnya hari ni kita akan belajar subjek bahasa Melayu tahun 5. Ya, kenapa cikgu nyanyi lagu tu tadi? Ada kena-mengena dengan topik pelajaran kita pada hari ini. Dah bersedia untuk belajar? Jom kita teruskan pelajaran kita pada hari ini. Hai, apa khabar semua anak-anak murid cikgu? Cikgu harap awak sentiasa bersemangat untuk belajar di rumah. Tajuk yang kita akan pelajari pada hari ini ialah tajuk daripada unit 13, sikap bertanggungjawab, iaitu pengorbananku demi tugas. Halaman 100 buku teks bahasa Melayu tahun 5. Inilah tadi yang cikgu beritahu ada kena-mengena dengan lagu yang cikgu nyanyikan awal-awal tadi. Jadi, kita teruskan pelajaran kita pada hari ini. Baiklah murid-murid, standard pembelajaran yang akan kita kuasai pada tajuk hari ini ialah kemahiran menulis 3.2.2, iaitu menghasilkan jawapan dengan memberikan alasan secara kritis dan kreatif. Jadi itulah kemahiran yang perlu kamu kuasai pada hari ini. Baiklah, objektif pembelajaran pada hari ini pula ialah yang pertama, murid dapat mencari maklumat berdasarkan petikan. Yang kedua, murid dapat menghasilkan jawapan dengan alasan secara kritis dan kreatif. Apa tu kritis? Kritis bermaksud anda mendapat maklumat daripada petikan tapi anda pilih mana jawapan yang betul. Kreatif, anda mencipta idea baru. Jadi itulah yang perlu anda kuasai pada hari ini. Ada 3 aktiviti yang perlu anda lakukan pada hari ini. Yang pertama, anda dikendaki untuk membaca petikan yang bertajuk Pengorbananku Demi Tugas, halaman 100 buku teks Bahasa Melayu SK tahun 5. Yang kedua, anda dikendaki untuk mencari maklumat berdasarkan kata kunci dalam soalan. Dan yang ketiga, menjawab soalan secara kritis dan kreatif. Jom kita mulakan pelajaran kita pada hari ini. Jom kita mulakan aktiviti kita yang pertama pada hari ini, iaitu membaca petikan. Kamu sungguh dikendaki untuk mendengar bacaan petikan cikgu. Pekerjaan sebagai malim gunung memang mencabar. Malim gunung ialah jurupandu kepada pendaki gunung. Demi tugas dan jati diri yang tinggi, Muhammad Ridwan Khauhinin, malim gunung di Gunung Kinabalu, nekat menyelamatkan nyawa seorang kanak-kanak yang terkandas semasa kejadian gempa bumi di Sabah. Saya gemetar apabila dianggap sebagai wira, padahal saya hanyalah insan biasa. Sumbangan saya itu kecil berbanding dengan pengorbanan anggota keselamatan yang menjaga kedaulatan negara, kata Mamat Ridwan kepada pemberita. Mamat Ridwan hanya merendah diri dan menyifatkan dirinya masih seperti malim gunung yang lain yang mencari rezeki dengan membawa pendaki ke puncak Gunung Kinabalu. Saya berkorban dengan ikhlasnya tanpa mengharapkan sebarang balasan, dan bagi saya semua malim gunung ialah wira, jelas beliau. Berkat kerjasama semua, malim gunung dapat menyelamatkan pendaki yang terkandas. Malim gunung membuktikan bahawa mereka juga boleh berbakti untuk tanah air. Tugas murni mereka dapat meningkatkan keyakinan pendaki untuk terus meneroka keindahan puncak Gunung Kinabalu. Mamat Ridwan dianggap wira oleh pemimpin negara. Atas dedikasi itu, beliau dinobatkan sebagai ikon kebanggaan negara ketika sambutan Hari Kebangsaan pada 31 Ogos 2015.
Beliau juga dianugerahi darjah kebesaran bintang Setia Kinabalu. Baiklah, itulah bacaan petikan pengorbananku demi tugas. Kini, apa kata kita dengar sendiri daripada mulut Encik Muhammad Ridwan Kahwinin? Ha, pendapat beliau ataupun perasaan beliau apabila dinobatkan sebagai wira. Selamat pagi Encik Ridwan. Anda telah dinobatkan sebagai wira oleh kebanyakan penduduk di Malaysia. Boleh ceritakan kepada saya apa yang anda rasa? Ramai orang panggil kamu, anggap kamu ni macam ni. Macam apa orang bilang? Wira lah. Okey, contoh. Saya bukan hero wira. Sebab semua malam gunung semua wira, bukan saya seorang saja. Sebab bagi saya bukan wira. Walaupun bukan guide ataupun siapa yang terlibat pada hari itu, walaupun saya tidak kaitkan siapapun, siapapun banyak juga yang datang untuk mendaki pada 5 hari bulan. Orang pun semua hero, bukan saya seorang saja. Saya memang bagi saya semua hero, bukan saya. Ha, macam mana setelah mendengar sendiri dapat jawapan daripada Encik Muhammad Ridwan? Betapa besar dan mulianya hati beliau, bukan? Ya. Baiklah, kita teruskan dengan aktiviti yang seterusnya, iaitu menjawab soalan yang terdapat dalam buku teks muka surat 100. Kita teruskan dengan soalan yang pertama. Ini soalannya. Malin Gunung Muhammad Ridwan tidak mahu dianggap sebagai wira. Mengapa agaknya ya? Itu soalannya dan ini jawapannya. Malim Gunung Muhammad Ridwan tidak mahu dianggap sebagai wira kerana beliau berkorban dengan ikhlasnya tanpa mengharapkan balasan. Di mana pula kita dapat jawapan ni? Ya, di bawah. Perenggan ketiga. Kita teruskan lagi dengan soalan kedua. Soalannya ini. Bagaimanakah negara mengiktiraf jasa dan bakti beliau? Bagaimana agaknya ya? Jawapannya ini. Negara mengiktiraf jasa dan bakti beliau dengan cara apa dia cara dia? Menobatkan beliau sebagai ikon kebanggaan negara dan menganugerahi darjah kebesaran bintang Setia Kinabalu. Jawapannya daripada perenggan berapa pula? Ya, perenggan ke-5 ataupun perenggan terakhir. Baiklah, sekarang kita teruskan dengan jawapan soalan ketiga. Soalan ketiga seperti ini. Pada pendapat kamu, apakah kesan kepada imej Malaysia di mata dunia dengan sikap sanggup berkorban beliau? Apa kesannya di mata dunia, maksudnya di peringkat antarabangsa? Mulakan jawapan kamu dengan ayat ini. Pada pendapat saya, sikap sanggup berkorban beliau memberi kesan apa kepada imej Malaysia? Cuba fikir dan jawab. Baiklah, kita teruskan dengan soalan yang ke-4. Ini 6. 4. Ya, baru betul. Okey, soalannya seperti ini. Apakah sumbangan Maling Gunung terhadap pembangunan negara? Cuba anda semua fikir-fikir. Mulakan jawapan anda dengan ayat. Kesan sumbangan Malim Gunung terhadap pembangunan negara ialah. Apa dia agak-agaknya? Cuba tuliskan jawapan anda. Nanti cikgu simak tau. Dan soalan yang terakhir dan soalan yang ke-5 ialah ini. Nyatakan pengajaran yang boleh diambil daripada kisah di atas. Ya, apa pengajaran yang awak boleh ambil? Daripada sikap Maling Gunung, sikap Encik Ridwan, apa pengajaran yang awak dapat peroleh?
Jawabannya ialah ini. Ya, pengajaran yang boleh diambil daripada kisah di atas ialah kita hendaklah ikhlas dalam melaksanakan tugas dan bertanggungjawab terhadap tugas yang diberikan. Ya, betul. Jadi, sebagai murid, anda kena bertanggungjawab terhadap tugas yang cikgu berikan. Sekarang ini, anda dikenaki untuk menulis jawapan soalan 5 soalan ini dalam buku pemahaman anda. Baiklah, macam mana murid-murid? Dah siap dah tugas yang cikgu berikan? Kalau dah siap, anda murid yang cemerlang. Jadi, sekian saja pelajaran kita pada hari ini. Semoga kita berjumpa di topik yang akan datang dengan topik yang baru, kemahiran belajar yang baru. Dan jangan lupa tekan butang like, subscribe dan tinggalkan komen sekiranya anda telah siap tugasan anda. Itu sahaja daripada cikgu. Assalamualaikum. Tinggi-tinggi gunung Kinabalu, tinggi lagi sayang sama kamu. Biru-biru gunung Kinabalu, tengok dari jauh hati saya rindu.